Wanita yang didakwa menghina Islam ketika membuat persembahan di klub komedi, Siti Nur Amira Abdullah, 26 tahun, tidak akan didakwa di Mahkamah Tinggi Syariah hari ini dan dibebaskan dengan jaminan Jabatan Agama Islam Wilayah Persekutuan. Proses pendakwaan terhadapnya tidak diteruskan kerana melibatkan tuduhan sama serta hukuman dikenakan di Mahkamah Sivil lebih berat berbanding Mahkamah Syariah. Paralegal kepada Peguam Arsi Varaj yang mewakili Nur Amira, Hanan Sofia Zainal Syari dalam kenyataan berkata beliau menerima panggilan daripada Pegawai Jawi pada 10 malam semalam yang memaklumkan wanita itu akan dibebaskan tanpa jaminan atau bond oleh Jawi dengan serta-merta. Katanya beliau juga dimaklumkan Jawi akan berhubung dengan Nur Amira atau pihaknya apabila sudah bersedia untuk meneruskan prosiding pendakwaan. Dalam pada itu, pasukan peguamnya berkata mereka sudah bersedia untuk prosiding pendakwaan di mahkamah hari ini, namun setakat 9 malam tadi mereka tidak berjaya mendapatkan seorang penjamin untuk membantu Nur Amira. Nur Amira ditahan penguat kuasa Jawi semalam selepas dibebaskan dengan jaminan berkaitan pertuduhan menghina Islam yang dihadapinya di Mahkamah Session Kuala Lumpur.